Boleh? Macam mana? Campak yang tu. Okey, jom. Sorang nak raya bawa pergi sungai dah. Okey, raya. Bawa pergi menjala dah. Dah hajum jala, hajum bawa bot dah. Kalau mana orang kata? Dah jenam. Dah jenam. Baik, belakang sikit aja. Baik, belakang sikit aja. Hidup lagi yang kan aku tu yang ada gara-gara seminggu. Okey, ini Sipu Junior. Sipu Junior penebar jala professional. Tengok, tunjuk sikit hasil dia. Sepi. Au. Ini hasil hari ni. Menjala bersama Awex. Awang pun ada. Okay, lampang pun ada. Okey, jom. Kita pergi jala dekat Kuala. Tahu macam mana nak jala, ingat? Boleh. Macam mana? Campak yang tu. Okey, jom. Ikan bandar raya. Ikan bandar raya. Ni, ikan bandar raya. Ayuh. Ikan bandar raya ni. Dua ekor lah. Adik, adik. Terima okay, kita jual ikan bandar raya ni. Murah-murah je. Dah cukup kita main kan. Mas, apa punya ni? Cukup ke tak ada? Dah? Dah. Murah. Ni, apa? Ini udang acik ni. Ni lah, udang acik ni. Mana? Wah, aku nak tonggokan. Haa, bawang. Gang-gang mana? Tadunya. Oi, jangan gigit, jangan ya. Lekan 50 kilo mah. Gila. Awak 10 kilo, 8 kilo. Okey, ikan semua dah habis ya. Ikan dah habis, tinggal ikan cuci cermin je. Ikan apa dah? Habislah. Ikan cuci cermin. Ikan cuci cermin. Ikan bandar raya. Oh, nak buat hiasan? Buat hiasan boleh, buat makan boleh. Ada orang beli tadi, ada orang beli. Ikan-ikan segar, semua ikan hidup-hidup je. Patin buah pun banyak. Patin buah saja ni, semua patin buah. Patin buah je. Waktu belum ngambok dalam tu. Cukup lah isi satu. Gerai.
Oh, spek biru lah. Alhamdulillah, rupiah.